Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Welcome back to my channel Azlan MOD YAM. Sedikit sama dia, banyak sama kita. Apa kita kongsi rezeki tu barulah barakah, ya. So, apa khabar rakan-rakan mak daripada Sabang sampai ke Merauke, daripada kepulauan-kepulauan Indonesia tak kira di mana saja anda berada. Termasuk rakan-rakan daripada Semenanjung Malaysia, daripada Sabah, Sarawak, Brunei, termasuklah Singapura semua. Mak mengharapkan jasa dirahmati Allah. Tak sehat dengan bertangguh, jangan berlengah. Jumpalah pakar perubatan kerana mencegah itu lebih baik daripada mengobati. Hari ini memang tak masak. Petang ini memang tak masak. So, mak buat mie goreng. So, mak nak makan mie goreng. Jomlah kita layanlah keseruan ni. Bagaimana kita nak makan mie goreng yang mak masak ni paling simple. Yang paling senang je lah kita makan, ya. Jom kita layan. Mari kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Ni mak mukbang mie hun. Sedap. Kita taruh sos sikit. Mi yang tersedap, ya. Semalam tak makan nasi. Sedap. Macam mana latihan ni? Ada toge, sawi, carrot, kupat leko. Cuma naikkan, nampak muka mak. Nak cakap terima kasih banyak, eh, bagi mereka yang dah komen mak punya YouTube, yang dah subscribe, eh, terima kasih banyak. Kalau mak lambat tu, mak minta maaf banyak tau. Sebab ada kerja lain yang kita nak buat. You all kena faham, ya. Lambat laun macam mana pun, ada yang satu dua tu mak cari, mak cari, mak tak boleh jumpa. Tak tahu kenapa. Sekejap. Kalau mau bunyi bila duluan. Kadang-kadang kita type nama tu dia tak keluar. Dia tak keluar gambar yang kita nak. Kita sering saling membantu satu sama lain. Kalau dia dah subscribe kita, kita follow lah pergi ke tempat dia. Tapi ada satu tempat tu mak tak jumpa. Sekejap. Halo. Halo. Assalamualaikum. Salam. Bang. Ya. Yeah. Bang. Ya. Yeah? Macam mana please saya tengok saya video Sazali apa tadi tu? Apa dia? Apa hantar video Sazali tadi kan? Nak naik ke Sazali kan? Tak ada. Ada, ada TikTok. Mana bang ada hantar kat? Ya. Yeah. Tak perasan lah. Nanti abang cek balik. Tak ingat. Nanti saya balik. Ah, okey. Abang ayo. Ya. Filem dalam TikTok. Nak edit filem dalam TikTok. Nak masukkan dalam TikTok. Nak buat full story ya. Oh, tak mak pun tak pandai. Tak pandai. Tu memang kau tu video abang tengah fikir mana abang ada hantu, eh? Confuse. Ni tengah buat konten. Orang siapa ni? Orang Kuih. Kota. Ha? Kota Tinggi. Sedap. So kalau mak lambat balas, kau minta mak banyak, eh. So kalau ada yang certain-certain tu mak tengok, mak type balik nama dia, dia tak keluar lah. Tak tahu kenapa. Tolong mak macam mana, apa yang buat dia. Nama tu yang berhubung sekejap. Lambat macam mana pun mak akan balas. Sedap sangat mihun ni. Lagi-lagi rumah mak ramai. Yang basah.
Tinggal. Ah, jadi. Nah, sejak memang. Ada gajah bijak sana pun tak boleh buat bumbu macam sedap lah. Hujan. Tak. Oh, dah hujan. Sedap. Dah maghrib. Terima kasih banyak-banyak tau yang dah subscribe tu. Tinggal kalau mak lambat balas pun mak tak kena, kau faham lah. YouTube. Cepat sini. Sedap lah. Sangat sedap. Ah, ambil abang. Sangat sedap. Okay, lo. Wes rampung. Wes rampung. Ya betul kan. Ha? Kau ni. Mak minum teh. Teh. Bak panasnya. Nah, sedap. Panas, panas. Gigi mak cantik ya. Original. Ya. Memang sedap. Memang sedap. Sekejap mak tengok kamu mak hantar apa ni. Kini nampak itu sajalah konten mak. Jangan lupa like dan subscribe dengan gratis. Walaupun sekadar makan mihun je, kita tengok berapa ramai orang yang menonton ya. Berapa ramai orang yang menonton. Kita tengok. Jumpa anda di Puncak Kejayaan. Yang penting kurangkan kontroversi, tekankan prestasi, ya sibuk beradi, berdiri di atas kaki sendiri, doa selalu insya-Allah bahagia yang mengiringi ya. Okay. Terima kasih banyak-banyak. Sayang you all. Bye. Dah maghrib. Nanti kena kecam. Takkan maghrib pun nak buat konten. So, eloklah kau. Sadaqallahul azim. Ya. Yeah? Okay. Bye. Jumpa anda. Muah.